Air fryer dah ada dekat rumah aku je. Senang gila tu. Dia letak je, lepas tu settle. Air fryer, serius. Mana? Ada orang tak track. Ada orang mau turun lah bang. Really? Reloading. Cover me. Changing that. Serius ah? Serius ah? Eh, tak kena eh. Wah. Apa lah pendek ni bunyi ni? Pening demi sakit. Pening ni. Terlampau lama.